Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ni aku suruh staff aku buat apa nama? Tafsir. Aku duduk baca tafsir Fatihah. Ni dah juzuk 3, 6, 7, 8. Oh, jenuh. Tapi aku buat kopi banyak-banyak siap-siap. Kuk-kuk lah hilang ke apa ke kan. Tak sabarnya nak baca tu dia. Satu-satu juzuk. Terbaik satu Quran. Okey, nak sambung buat. Bukan buat kerja. Nak pi bersiap belur rambut aku yang kerinting ni. Sebab lagi sendiri lamai, terus boleh shoot. Spek-spek semua dah siap. Kasut semua dah siap. Ini buka pintu ni, terus tangan gambar. Kasut ni tak pakai lagi pi mana-mana. Okey. Jom. Sat. Nak shoot dah daripada ubah adik ni. Aku punya pun nak habis lah, tinggal siku. Eh, pilih ambil kayu tu. Kayu kasut tu. Sakit aku duduk masuk tu. Lekah! Sakit hangat. Bismillah. Eh, pilih ambil kayu tu. Kayu kasut tu. Sakit aku duduk masuk tu. Lekah! Sakit hangat aku berpeluh. Bismillah. Jom. Cantik color pun.
Panas. Itu gol lah. Itu gol. Silap. Kenalah sebab dengan bag new. Dengan bag new. Buka. Why not her? Morning. Bah. Wait. One, two, go. Walaupun sakit betul kan. Apa aku pakai spek ni? Oh yang gold. Kuning, kuning dulu. Ready, one.
to go. Wow. Ready? Ready, one, two, go. Okay, ready. Ready, one, two, go. Ready, ready, one, two, go. Okay, okay. Oh, that's fine. Ready, one, two. Ready, one, two, go. Kita pergi Dubai lain sekali kan, tunjuk kat Kak Pak Arab ni, oh my god, where are you from? Which country? Apa? LV. Putih dulu. Putih. Lovely. Shall we? Kita tak tahu apa yang putih. Ayuh, padahal macam tak mau, tak mau pegang beg apa-apa pun rasa buat dia cantik sangat. Ambil jaga amat dulu. Ambil amat dulu. Okay. One, two. Okay, ready, ready. One, two, go. Woo, that's it. Jump over there, okay. Okay. Ani. Kan. Tak angin. Bukan angin. Oh cantik, oh cantik ni. Ada ni lagi. Fendi dah try semua benda tu. Semua terus mat nak try macam. Dia hari tujuh saat dia kata cantik sangat kain aku ni hitam tu. Ha? Abang dia pasal harga, yang dia kata nak Datuk buatlah. Ini harga dia RM15,000, cik. Kain saja harga RM15,000, cik, tak potong duit lagi. Ni kain ni daripada kedai-kedai aku beli kat Kuwait. Ni kain-kain yang pembesar-pembesar Arab kan. Raja-raja Arab pakai. So harga dia kain saja RM15,000. Sajalah nak habaq hampa. Pakai macam kena peluk ni. Kan. Tapi fabric dia made in Italy. Tapi ada juga yang murah. Macam ni kain daripada Isetan tu. Berapa ringgit? RM40 kan semeter. Yang ni pun Isetan. Yang ni pun Isetan. Yang biru ni pun Isetan. Yang ni pun Isetan. Ah, yang ni daripada Arab lah. Ah, ni yang colour apa suka tu. Campur-campur lah. Yang ni daripada Arab. Yang ni daripada Isetan. Kita daripada Link Street. Lah, hari, oh memang kita tak pakai ni. Okeylah.